Boleh tak kita lakukan ibadat korban bagi arwah ibu bapa kita? Ibu bapa kita tak pernah tinggal wasiat untuk kita lakukan ibadat korban. Bagaimana pula kita nak memastikan pahala ibadat korban sampai pada ibu bapa kita? Pemakaian inai pengantin perempuan dan ahli keluarga pengantin perempuan. Takat mana pemakaian inai dibenarkan dalam agama Islam? Baik. Ibu bapa tidak wasiat, kita nak korban bagi yang ibu bapa yang telah mati. Pendapat yang muktamad dalam mazhab tidak sah. Nak sah mestilah ada wasiat. Ayah kita ada kata baru ni sebelum mati, kalau ayah dok dang nak gebang tahun ni, mu gebang dah bahagian ayah sebahagian, ha, baru sah. Faham tak? Okey, jika tidak ada wasiat, tidak sah. Kata Dr. Wahbah Zuhaili, caranya kita gebang bahagian kita. Lepas gebang, aku hadiahkan pahala korbanku tadi kepada kedua ibu bapakku. Itu yang terbaik. Okey?